pakai topi, rambut macam hawau. Okay, assalamualaikum guys. Selamat tengah hari. Semalam dah tengah hari. Lupa nak buat intro ni. Dah jigging-jigging sekejap. Di hari ni kita turun dengan buat apa Alam? Buat Alam maju. Kita turun dengan Alam eh. Ha, ni biasalah tekong idaman ni. Teluk buih. Yang lu eh. Supaya kita hari ni jiji. Tahu, saya belum makan. Saya lapar. Alamak. Awak semua-semua mesti dah makan kan? Betul. Okay, ni saya dua kita. Farhan. Pak An. Masih kumpau guys. Masih kumpau. Serius lah. Okay, so sebenarnya dah ada strike. Tapi, ya. Kita cakap sekejap dengan kamera ya. So, jom gas. Tenggiri lah. Tenggiri, tenggiri. Oh tu jiji kena. Tenggiri kat tu. Boleh. Oh ya dah tu. Woi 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 woi. Kejap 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 woi. Cantik lah. Ambil bogil lah. Eh jap. Kamera tu. Power. Power tu. Power. Kau cakap aku kena ni, kena ketuk duk. Kau ni kena ya. Ketuk yang giginya ni lah. Okay guys, check guys. So, alhamdulillah. Kita cari lagi. Alright. Pam. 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 Yang dengar. Oh jiji. Amboi. Tak lepang je. Tak lepang kau pam, aku pam kan. Tadi kena ketuk aku tu tarik, tak turun balik. Takut kan tenggiri betul kan cukai. Kataklah bahan ke kau. Ebek eh weh, ebek. Romlang. Muka kau muka ebek je. Dah naik eh. Bukan lagi guys. Buat pintu ni. Buat pintu main anak. Pagi-pagi guys. Ya, aku cari strike dulu aja. Aku tak strike gini. Pagi-pagi guys, dah kena. Berat tu. Berat eh? Ni aku nak rasa. Terima kasih. Gerumblang. Gerumbelang. Gerumbelang guys. Alhamdulillah. Syukur ya Allah. Rezeki pagi. Strike guys. Aduh guys. Ini ketuk aku punya tadi tau. Tapi aku punya tergiri. Aku tak drop balik. Awal betul. Membebel member eh. Marah betul eh. Strike cantik. Kau apa tu? Giri ke apa? Giri lah. Tagu. Ha? Tagu. Tu dia. Tu tu cara kuda lah. Oh, strike off camera gang. Tu dia ebek ni. Ebek lah. Ebek lah. Ebek lah. Okay. Kita pakai drag, pakai reel Cambrio Akrab.
Ni reel China punya, 130 je. Dia ada drag clicker. Owner kata dia salt waterproof. Jadi kita try uji pandu. Nak tidur je? Tidur dulu je. Nak terpulau ke? Kamera tu nampak aku tak tahu kamera kau tu, Lam. Jangan macam tu, Lam. Ni momen aku, Lam. Hebat. Lam. Itu Lam. Kalau gantung. Hai. Sayanglah aku setting dia off camera dia. Injuk pada dia, injuk pada dia. Injuk pada dia. Hai Kim, tukar gambar. Tukar gambar. Normal ni. Bagi nama. Cuma tak cuma tak. Pergi sini nak kacamata. Tak cuma mata. Ubah penampilan sikit. Naik kan dah strike kan. Nampak yang ni. Ah, tu lah. Nampak lah. Tu lah. Nampak lah. Airbag lah. Airbag lah. Airbag lah. Airbag lah. Airbag. Mana mancing lagi? Ish. Janganlah macam gini. Airbag bulat. Nampak belang je. Ini tak apa-apa. Alhamdulillah. Lidah apa tu? Lidah lah. Dah. Sagai. Sagai turun cepat. Hantar lagi. Kamu nanya. Kamu nanya. Dah, Dorsia. Makan atas apa? Bawah, dekat bawah. Dekat separuh air apa? Separuh. Dia sagai. Mantap. Jadilah buat lauk. Dekat separuh air lah. Jatuh teramik lagi. Sagai. Strike guys. Alamak, sorry aku baru sampai spot, baru turun. Macam sagai. Macam sagai. Baru lah. Baru? Serius lah. Dah baru bagus tak? Macam baru. Macam baru. Macam baru. Macam baru. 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 Mantap Kim. Alhamdulillah. Okay, Kim, kalau itulah kau tu. Kalau kunyak lagi tadi. Buka dengan dia sikit. Okay, sekejap. Strike, strike. Aku. Kejut Ana. Nanti ni bikin terkejut. Uish. Uish. Oh, kan. Baru kan lauk. Tak sedap. Tolonglah nak keliti. Sagai tu. Sagai leka. Sagai, sagai. Iya. Mantap. Sagai sudah masuk. Sama, guys, tunggu. Dia sudah mari. Yeah. Try guys. Yeah. Ada berat. Antop. Tak nama tu. Strike, strike. Sagi lagi, sagi, sagi, sagi lagi. Okey. Lagi. Lagi, lagi satu. Yeah.
Misi ya Kim. Bisa. Saru tak? Saru eh. Eh tak ni betul-betul sagai. Ni sagai. Eh bukan. Manis. Manis tu. Sagai. Ha tu. Agak tu bulat. Tah bulat tu. Oh. Agak hebek tu. Jauh mana? Sauk. Hebek. Ni sauk. Tolong. Tu. Dari tempat kau. Hebek guys. Alam strike hebek eh. Alhamdulillah. Mantap. Bau pasang hangat. Mana Kim eh? Tengok guys budak ni guys. Mentang-mentang lah aku pandai macam ebek eh, tak pandai macam sotong. Macam ni panggil orang. Dosyap. Sakit badan tu. Sampai tak water dia. Aku. Okey. Eh sotong ada. Ah. Ini mana? Sotong. On. Kena guys. Alah. Okey. Alah kecil ah. Dek macam ni je. Nabi ai. Tu sarang. Guys. Super strike. Eh. Bukan ni poker strike ah. Umpat orang strike. Eh Kim. Ada. Seram aku. Tak ada. Eh Yaki tak kupau. Pancit dulu. Ha. Betul. Baru try. Macam mana? Mak aku tak main. Baru kau dapat. Kanan ke kanan. Layan je lah. Oh, tu dah. Sini awak-awaknya sini. Terangkat. Kalau tak nanti dia sedut air. Dia makan sungut dia panjang tu. Boleh angkat. Penipu. Asyik. Tekong suruh maling kat dalam. Tekong strike kat luar. Bohong tepong ni. Ah, batu ngalik aku. Ini. Oh, kau. Oh. Melak tu kena belajar. Cara dia. Taktik dia. Oh, habis bot. Alam. Mana dia nampak macam penuh. Okay, eh. Alhamdulillah. Okay, mantap. Aku tanya aku sini. Okay game, okay.